Bermula 2018 hingga 31 Oktober 2021, sejumlah 4,799 laman web judi dalam talian telah disekat berdasarkan permohonan resmi pihak PDRM atas kesalahan di bawah Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Usaha ini akan dijalankan secara berterusan dari masa ke masa berdasarkan permohonan daripada PDRM serta maklumat dan aduan yang diterima daripada masyarakat.